Enak. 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 Bentar. Mata mana mata? Nih. Hidung mana hidung? Mulut mana mulut? Kuping mana kuping? Tangan mana tangan? Tangan. Tangan kanan mana tangan kanan? Ini. Salah, itu tangan kiri. Iya, itu tangan kanan. Buat makan pakai tangan kanan. Mana tangan kanan? Ini. Iya. Enak gak? Enak. Namanya apa? Ica. Ica. Enak guys. Enak guys gitu. Enak. Enak guys.